Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Screenshot. Okay. Hai Soleha. Apa ni mengganggu? Hai semua. Okay, saya kenalkan diri saya dulu. Nama saya Munirah Malin. Merupakan tim FTR eksklusif di bawah tim Soleha. Kepakaran saya adalah membantu wanita yang dah berniaga bertahun-tahun tapi masih lagi tidak ada peningkatan dalam perniagaan dia, bisnes dia, menyebabkan dia berada pada keadaan yang stres, menyebabkan dia berada pada keadaan yang tertekan, buntu. Okey, akibatnya dia selalu bergaduh dengan orang sekeliling, pasangan terutamanya. So siapa yang nak saya bantu, anda boleh klik link yang saya berikan ataupun boleh PM saya dengan segera, insya-Allah. Alright. Okey. Alhamdulillah, terima kasih kepada yang dah share. Terima kasih. Kita belum suruh share, dia dah share. Thank you so much. Okay, yang di Instagram, saya juga sedang live di Instagram. Kita ada Kak Baya di Instagram. Kita ada Kak Ana, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita ada Umi Hendon, hai, Waalaikumsalam. Okay, kita ada ramai nampaknya di Instagram. Okay. Hai, siapa ni? Asanka. Okay, boleh kenalkan diri anda. Anda pula kenalkan diri Okay. So apa khabar semua? Okay, saya harap anda semua sentiasa sihat, sentiasa gembira bersama dengan orang-orang yang tersayang. Waalaikumsalam Kak Ira. Okay, mudah-mudahan setiap urusan kita dipermudahkan oleh Allah. Okay, amin ya rabbal alamin. Alright, so hari ini alhamdulillah, syukur saya dapat teruskan sesi live sambungan FB live ni. Saya dapat teruskan sesi live ni untuk berkongsi insya-Allah sedikit ilmu yang ada, dan minta tolong anda untuk kongsikan video atau live saya ni supaya kita dapat sebarkan lebih ramai orang. Kita dapat bantu mereka yang ada masalah, terutamanya dalam masalah rezeki. Okey, alhamdulillah sihat Alhamdulillah. Kak Baya sihat? Mana dah Kak Baya? Okey, so hari ni topik saya hari ni saya nak bercakap tentang topik saya yang anda tengok seperti mana yang saya tulis adalah tentang kenapa penting membaca. Hai Kak Ju. Kak Ju sihat? Kenapa penting membaca buku, atau lebih tepat kenapa penting membaca buku FTR? Okey, kenapa penting? Ada tak you all boleh share kenapa penting membaca buku ni? Okey, terutamanya nak juga dengar dari IG. Boleh. Kalau ada YouTube, nanti saya pasang lagi satu YouTube pula. Okay. So kenapa penting untuk kita baca buku, especially buku FTR ni? Sebab kita sudah invest, kita sudah melaburkan duit. So saya semalam saya share tentang bila saya follow up orang untuk baca buku, dia kata tidak sempat, sibuk, tak dan kan. Penting sebab upgrade ilmu. Pindah pula. Okey, kita pindah bilik lah. Pindah sini pula, line tak elok. Line kat IG tak elok. Okey. Tak apa, boleh. Okay, thank you kepada yang dah share. Teruskan share, teruskan komen, teruskan like, teruskan
Belanja saya love. Okay, terima kasih banyak. Jadi hari ini saya nak sharekan tentang kenapa penting. Saya nak bagi tahu kenapa penting membaca ni. Penting sebab upgrade ilmu, baca, faham dan amal. Alright. Alhamdulillah, terima kasih Ida. Terima kasih siapa yang respon. Thank you so much. Okay. So saya ada 3 poin. 3 poin yang saya dapat based on saya punya, kenapa saya rasa penting lah you all ni kena baca ni. Siapa yang dah beli buku ni, kena baca. Oh, lagi dekat IG lagi clear. Okay. Stay situ jangan pindah bilik. Waalaikumsalam Suhaiza. Waalaikumsalam Nadra. Waalaikumsalam semua Okay. So yang pertama adalah kenapa kita penting untuk membaca ni adalah sebab untuk peningkatan diri kita sendiri, upgrade diri. Saya pernah dengar siapa bercakap tentang sebaik-baik pelaburan yang paling baik adalah pelaburan untuk upgrade diri. Sebab itu kita invest duit untuk memandaikan diri kita. Betul tak? Siapa setuju? Siapa rasa kalau dia membaca tu dia rasa jadi pandai? Ada rasa-rasa bijak sikit. You rasa ada rasa tak bijak sikit bila kita start belajar, bila kita start baca buku? Kita akan rasa ada peningkatan ataupun keyakinan dalam diri kita, dan kita rasa kita ada ilmu yang bertambah dalam diri kita. So itu sebenarnya yang kita mahu. Bila mana kita upgrade diri kita, upgrade ilmu yang ada dalam diri kita. Sebab itu pentingnya membaca ni. Itu yang pertama. Yang kedua adalah untuk meningkatkan kefahaman ataupun pemahaman kita tentang sesuatu perkara. Okay, so saya mau share sikit tentang pengalaman saya sendiri bila mana saya membaca buku Formula Tarik Rezeki ni. Untuk faham tentang, saya percaya ramai yang belum berapa faham lagi tentang konsep rezeki ni. Untuk faham tentang yang rezeki kita ni sudah dijamin. Belum tentu orang dia tidak, kita boleh faham, tapi kita untuk applykan dalam kehidupan seharian kita tu, it take times. Itu ambil masa untuk kita applykan dalam diri kita tentang kepercayaan kita bahawa rezeki kita sudah dijamin. Sebab saya sendiri masa mula-mula baca buku FTR ni, saya tidak terus dapat kefahaman tentang rezeki tu dah dijamin. Walaupun dia bekerja, walaupun dia tidak bekerja, rezeki kita sudah dijamin. Dia tak senang sebenarnya untuk dapat kefahaman tu, untuk kita explain pun tak senang juga. Waalaikumsalam, siapa yang memberi salam tu, waalaikumsalam, masuk. Okey. Bangsa berjaya, bangsa membaca. Bangsa berjaya, bangsa berjaya. Bangsa-bangsa bersatu. Okay, tadi cikgu ulang tentang bangsa yang berjaya kan, bangsa Korea. Bangsa apa dia cakap tadi? Bangsa Korea yang budaya dia membaca, dalam trend membaca, dalam di mana-mana pun membaca. So mereka bangsa yang maju. Jadi untuk dapat kefahaman tadi, sebab kita still ada rasa perasaan takut, kita still ada perasaan tidak yakin. Sebab saya sendiri 2 tahun, ambil masa 2 tahun untuk Jepun Korea pula. Kenapa pergi Korea? Bangsa Jepun. Okay, so saya sendiri ambil masa untuk faham tentang rezeki tu dah dijamin, digaranti. Kalau baca dalam buku ni, rezeki kita tu dah dijamin, digaranti,
apa lagi? Dicop mohor. Okey. Sebab itu pentingnya bukan sekali baca buku ni and then that's it. Kita pun tinggal. Tak perlu membaca. Sebab kita tidak terus dapat kefahaman tu. Ini pengalaman saya lah. Saya tak tahu you all. Mungkin boleh share you all punya pengalaman. Kita tidak terus dapat kefahaman tentang sebab kita awalnya memang lagi ada perasaan takut. Yang betul ke rezeki kita ni dah dijamin? Ya ke? Kita ada perasaan macam tu kan? Siapa sama macam saya? Dengan membaca tambah faham. Siapa rasa bila dia membaca dia rasa lebih faham? Okey, itu yang kedua. Yang ketiga adalah kenapa penting membaca ni adalah membaca buku, dan saya tekankan tentang buku FTR sebab ia adalah solusi ataupun penyelesaian kepada masalah kita. Ia adalah solusi ataupun penyelesaian membaca jambatan ilmu. Ni cikgu Kak Baya. Membaca jambatan ilmu. Jadi saya nak share tentang formula sifar hutang. Okey, formula sifar hutang ni kalau you baca dalam buku mini, tak sure lah kalau ada dalam buku mini. Kalau baca dalam formula sifar hutang ni, kadang-kadang kita tidak terus dapat kefahaman, keyakinan. Ni dua benda yang berbeza. Kefahaman, keyakinan. Kita faham, kita kena sedekah. Tapi kita yakin tak kita nak sedekah? So, bila kita baca tentang formula sifar hutang ni, you kena sedekah 10%. You kena, siapa yang tengah apply formula sifar hutang, you kena sedekah 10%. Tapi kalau you tidak yakin, you akan sedekah tak 10%? Contoh, kita bagi contoh. You ada hutang 10,000 ataupun 50,000. You kena sedekah 50%. 10% means 50,000 you kena sedekah 5,000. Kan? 5,000 you kena sedekah. Siapa berani sedekah 5,000? Okay? So sebab itu kena ulang balik baca ni supaya kita dapat, ataupun yang mana? Yang ada formula sifar hutang. Betul. Tak ada ilmu kita tak yakin. Sebab tu kena pentingnya sepatutnya topiknya adalah pentingnya mengulang membaca ilmu ni, membaca buku ni. Sebab bila you tak yakin, baca sekali dia tak akan yakin. Dia tak akan yakin dan dia tak akan faham. So kena baca berulang supaya you dapat kefahaman. Sebab apa saya pilih topik ni? Sebab saya pagi biasanya saya akan buat follow up untuk tanya pembaca, dah baca belum? Ada apa-apa perubahan? So kebanyakannya bagi alasan ataupun bagi dia rasa kesibukan, dia ada kekangan. Bila you tak baca ilmu yang you invest, sebab tu saya semalam saya share tentang kenapa kita push you untuk baca, supaya you dapat solve you punya problem. Yang ketiga ni adalah solve you punya problem, solusi kepada masalah anda itu. Apa saja masalah, mesti ada solusinya. Macam dalam buku, ini adalah buku advance ataupun terbalik pula. Ini adalah buku advance, maksudnya intensif, dia lebih detail, lebih terperinci dan lebih banyak jawapan kepada persoalan dalam buku 100 yang terbaru ini, 121 formula ni. Tapi make sure bila you beli yang buku mini atau dapatkan yang buku mini, make sure kita
habiskan bacaan lah. Habiskan bacaan tu supaya, dan jangan stop baca sekali. Saya just nak ulang tentang baca sekali takkan dapat kefahaman ataupun solusi kepada masalah kita. Saya sendiri, pengalaman saya sendiri, saya ambil masa 2 tahun untuk faham banyak perkara dalam buku FTR tu sendiri. In fact, sekarang saya pun terpaksa merajinkan diri untuk baca apa-apa formula yang dalam buku ni ataupun buku-buku mini ni yang boleh bantu you all yang ada masalah, yang kata ada kesibukan yang melampau, contoh kan. Okay, so saya harap keep on baca. Sangat membantu sebenarnya, sangat membantu. Walaupun saya sendiri ada buku besar, tapi saya banyak membaca tentang buku mini ni supaya kita nak bantu yang mereka-mereka yang sudah dapat buku mini ni. Kita nak bantu you solve masalah you, problem you. You kena tapi caranya itulah. Itu the only caranya adalah you kena baca dan juga sampai you dapat kefahaman. Don't stop. Jangan stop membaca satu hari walaupun satu topik. Kalau kita sibuk sangat pun, at least satu hari satu topik cukup. Dan kita sambil-sambil baca tu kita minta doa, Allah buka kefahaman, Allah buka hijab untuk kita faham dan untuk dapat solusi kepada masalah yang sedang kita hadapi. Okay, setiap masalah tu pasti ada jalan penyelesaiannya. Alright? Okay, so far you all belajar sesuatu daripada sharing saya ni. Saya harap you all belajar sesuatu. Tak ada masa baca satu hari satu tajuk. Yes, satu hari satu tajuk saya baca tak sampai 15 minit. So memang kena baca setiap hari satu topik, at least satu topik. Nanti kita kena paksa diri satu hari satu topik supaya kita dapat kefahaman apa sebenarnya masalah kita ni, macam mana kita nak cari solusi pada masalah kita ni. Okay, so saya rasa itu saja sharing saya pada petang ini. Hopefully kita dapat jumpa lagi esok di hari dan di waktu yang sama. Okay, saya mohon maaf salah dan silap. Yang baik itu semua datang daripada Allah. Yang buruk itu adalah kelemahan saya. Okay, ada lagi tak saya termiss info? Okay, so itu saja. Thank you, terima kasih banyak yang komen, yang like, yang share. Thank you very much di IG, di Facebook. Terima kasih banyak atas support anda semua. Okay, kita jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.